walahum wasyuddu ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw al'adhab al'alim kata nabi Musa ya Allah kau kuniaikan kepada Firaun segala kesenangan kekayaan kekuasaan untuk apa kekayaan kesenangan ke kehebatan yang Firaun miliki untuk apa liyudillu supaya mereka tu sesat makna makin berkuasa makin hebat makin kaya makin sesat liydillu sabili supaya mereka sesat daripada jalan kau ya Allah maka alaa kau ikat hati mereka ikat ni maknanya jangan harap tak ada harapan nak beriman itu doa kasar nabi Musa tau dia tak kau kata tak bagi can kau ikat hati Firaun jangan bagi dia beriman fala yu'minu sehingga mereka tidak beriman hatta yarawul azab alalim sehingga mereka melihat azab engkau yang pedih ya Allah. Ketika Nabi Allah Musa berdoa, abang dia Nabi uh, Harun mengaminkan. Amin, amin, amin. Maka kata Allah kepada dia, qad ujibad da'watukuma fastaqima." Allah kata, "Qad ujibad da'watukuma." Sesungguhnya telah dimakbulkan doa kamu berdua. Allah kata apa? Uji bad da'watukuma dimakbulkan doa kamu berdua. Adakah ketika Nabi Musa doa tu on the spot Allah balikan Firaun? On the spot Allah lingkupkan Firaun? On the spot Allah tenggelamkan Firaun? Jawapannya tidak. Bila tuan-tuan? Kalau tak silap anak anak pernah baca lama dulu ulama kata hampir-hampir 60 tahun kemudian. Mungkin lebih Baru Allah Ta'ala makbulkan doa Nabi Musa alaihi salam ditenggelamkan Fir'aun. Tetapi ketika Nabi Musa doa tu, ketika Nabi Harun amin, Allah kata uji badak Doa kamu telah dimakbulkan. Allahu Akbar. Cuma bila Allah nak tunjuk tu, Wallahu Alam. Kita pun macam tu juga. Mungkin ada doa-doa kita ni tuan-tuan yang, yang dah Allah makbulkan. Cuma kita tak rasa lagi doa tu. Bila rasanya Wallahu'alam Mungkin atas dunia Mungkin besok di hari akhirat Dikunakan syurga Allah Subhanahu wa ta'ala InsyaAllah Amin Okey tuan-tuan semua Balik ke cerita syariah tadi Sebab kezaliman yang begitu lama Penidasan begitu lama Doa, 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 doa. Akhirnya Jatuhlah Rejim Al-Asad Walaupun begitu tuan-tuan Dia lari Dia lari ke mana? Ke Rusia dengan lima buah kapal terbang Boeing Dihangkut anak beranak dia Menteri-menteri dia General-general dia Penasihat-penasihat dia Dihangkut semua duduk dekat Rusia Dan bawa lari berbilion-bilion USD dollar Anda baca ada banyak maklumat lah Berita-berita ni dia sampai sampai bukan sampai sebelum dia orang pergi sana dia orang dah siap beli kondo mewah dekat Moscow dan Rusia berikan suaka politik kepada Bashar al-Assad and the gang. Okey tuan-tuan, tak apalah tu. Biarkan dulu. Jadi bila 8 hari bulan 12 tu jatuh Bashar al-Assad, seluruh rakyat Syria meraihkan kejatuhan Bashar al-Assad. Semua keluar di jalan-jalan raya, bertakbir, menangis, sujud syukur, macam-macam kan. Mungkin anda, anda dah cerita ke tidak, anda tak ingat masa kita pergi tu kita orang naik teksi teksi pak cik ni nak roboh dah tuan-tuan tu -tuan. wuzo gila teksi dia dengan keadaan ekonomi syirah yang begitu teruk eh, duit dia orang siana Anak pun naik teksi pak cik tu nak balik ke hotel Anak pun sajalah sembang anak kata nuhani ukum bi hadza an azim alladhi manallahu alaikum anda kata pak cik saya nak ucapkan tahniah Allah beri kemenangan jatuhnya kerajaan zalim ni. Pak cik tu seronok. Alhamdulillah, alhamdulillah. Eh wallah, ya betul. Allah kami tak pernah sangka kerajaan jatuh. Syukur syukur, syukur tak tahu nak haba macam mana syukur tuan-tuan. Sembang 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 sampai depan hotel. Kita pun nak bayarlah. Dia tak nak duit, tak mau dia. Sebab apa dia kata aku nak berkongsi rasa seronok dengan kau orang. Padahal kita Ya Allah, dia tu pagi tu nak cari duit tambang, nak bagi anak bini makan. Dia tak nak duit. Sebab apa? Dia nak share rasa seronok dengan kita orang. Allah, tapi kita bagi juga lah. Nak campak duit tu anak lagi. Lepas tu ada jumpa seorang pakcik. Niaga dalam orang Arab Pagi falafel. Kalau tuan-tuan makan dekat kedai Arab, Pagi falafel kan. Macam benda lah. Arab lah gitu. Dia makan dengan roti. Pakcik tu duduk ada pun sembang tanya dengan dia syu syu madah urukum, macam mana perasaan pak cik sekarang bila kerajaan dah jatuh dia senyum pe pa. panjang dia senyum muka dia seronok sangat dia kata dulu kami hidup dalam takut takut kau duduk duduk kat cashier ni pun takut sebab apa bila-bila je geng bashar boleh tangkap kau boleh rompak kau bila-bila sahaja takut dia kata tapi sekarang semua dah berakhir seronok. Okey tuan-tuan. Bila macam tu kerajaan yang baru ni lantik kabinet baru semua semula lantik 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 semua. Alhamdulillah. Masa ana pergi tu pun sedang molek kita pergi 10 hari. Kita balik Malaysia tak sedap ana satu hari bulan ni bulan apa 3 kan satu hari bulan dua ha satu hari bulan dua anak balik. Satu hari bulan tu ditabalkan secara rasmi Presiden Syirah yang baru iaitu bernama Ahmad Hussein bin Syaraq ataupun nama lama glamour dia Abu Muhammad Al-Jawlani kan ketua Hayat Tahrir al syam ketua mujahidin yang cukup berpengalaman berjuang berjihad dan sebagainya dia ditabalkan sebagai presiden syirah yang baru dan dipersetujui oleh seluruh ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah. Dan tu, tuan-tuan kena ingat. Kadang-kadang orang ramai tanya Ana. Ustaz, dia ni siapa ustaz? Okey ke dia ni? Okey ke dia ni? Sebab dia orang ni masuk dalam grup telegram. Ada grup telegram. Duk kutuk Ahmad Jolan ni, ni macam-macam. Anak kata, kalau grup telegram yang kutuk. Dia orang paling tak setak hati. Iran paling tak puas hati. Hezbollah, tak, Rusia tu tak puas hati juga. Tapi dia jauh Rusia tu Dia, dia, dia pun dia tak heran sangat dengan Syria. Dia tak ada apa-apa kepentingan kat Syria tu. Negara dia pun dah besar bagak. Dia dengan Ukraine pun tak settle-settle lagi. Tapi Iran memang. Sebab Iran dah dapat Iraq. Kan? Iraq dia punya kecenderungan wala ketaatan dia kepada Iran. Jadi dia nak tapau semua. Iran, Iraq, Syria. Lubnan Semua yang nak tapau belaka tu Tiba-tiba tertengah ni ada negara Ahlus Sunnah wal Jamaah Dia dah sangkut kat situ Alamak ha, tak puas hati Jadi sebab tu Kalau kita tengok peperangan syria Syiria berlaku dulu tu kan Bila berlaku peperangan di Syiria Yang banyak bunuh orang Islam kat sana Syiah lah Ratusan ribu jutaan yang dibunuh oleh puak-puak syiah ni. Okey tuan-tuan. Israel. Ah, Israel biar dulu. Ini memang ni aku lemah ni. Dah satu sepuluh minit lah. Okey tuan-tuan balik ke cerita kita. Jadi orang Syria pun seronok kan. Tiba-tiba tuan-tuan uh, awal bukan awal. Lebih kurang pertengahan bulan dua tersebar dekat berita bukan berita Malaysia tak keluar benda ni anak semua anak baca dekat berita luar negara tersebar dekat akhbar-akhbar uh, Turki di muka depan intelijen Turki dapat maklumat ada pertemuan sulit yang berlaku dekat Najaf, Iraq untuk menjatuhkan kerajaan baru Ahmad Syarak ni lah jadi keluar dekat paper-paper Turki ni berita tu dia macam ada bagi clue-clue macam tu Mujahidin dekat Syria ni orang kata kerajaan baru ni dia orang pun berjaga-jaga gitu. Senyap sekejap berita tu. Tiba-tiba tujuh hari bulan tiga. Bulan ni lah awal bulan itu. Ana dikejutkan dengan satu berita. Berlaku serangan hendap di belah As-Sahil. Sahil ni kawasan tepi pantai. Uh, tepi pantai syiria ni dipanggil Laziqiyah dan Tortus. Untuk makluman kita semua, Lazakiyah Tartus ni kira kubu kuat Al-Asad. Bapa dia, keturunan bapa dia, kroni-krono Alawi, Syiah Alawi, semua lepak area Tartus dan apa ni Lazakiyah. Kalau tuan-tuan tengok kat peta dia tulis Tartus Latakia. Pesisiran pantai ni dia akan sambung dekat Turki, sambung gitu border dia. Tiba-tiba dan kawasan ni semua dah dikonquer oleh kerajaan barulah. Dia orang boleh taklah pengawal keselamatan, askar, jaga-jaga, Roblox, jaga keselamatan. Tiba-tiba yang jaga keselamatan ni kena culik, tuan-tuan. Empat orang kena culik dan dibunuh. Bila dia orang kena bunuh, dia orang tak tahu siapa punya kerja. Tak lama kemudian bila tim penyelamat datang, dia orang lalu dekat highway tu, dia dah kena ambush. Si pupunya yang buat kerja siapa dia? Dia panggil dalam bahasa Arab Fulul Anizam An Saki-baki tentera Bashar yang Yang lari ni Dia buat serangan hendap Bila dia buat serangan ambush tuan -tuan, Berlaku peperangan yang besar jugalah Dekat kawasan Daripada arah Dia panggil uh, Lushark, Utara Selatan Syria Mana sempadan dengan Iraq Oh lupa nak cerita Bahagian sempadan syirah dengan Iraq tuan-tuan ada kumpulan PKK Kurdish. Kurdish ni bangsa lah macam kita Melayu kan. As Kurdish ni tuan-tuan macam Islam hatta ulama-ulama pun ramai di kalangan Kurdish. Salahuddin Al-Ayubi panglima yang hebat tu Kurdish. Bukan sebarangan. Tapi yang memegang kuasa politik tu dekat belah-belah border Syria dengan Iraq merupakan Kurdis berfahaman komunis. Ha, dia panggil PKK. Tujuannya untuk apa? Untuk menghuruhadakan negara orang. Lah tu tujuannya. Kalau tuan-tuan tengok Tuan-tuan kalau rajin lah, type lah. PKK Kurdis punya ni lah tentera dekat border Iraq, border Syria dengan Iraq. Dia orang punya kelengkapan tentera semua made in America. Dia punya jeep apa tu Amerika pakai Humvee tu kan. Humvee, dia punya M16 semua semualah sebesat tu yang tak apa-apa tu dia punya senjata canggih gila tuan-tuan cuma dia tidak ada helikopter tu tak ada dia ada kereta kebal dia ada Humvee dia ada Sprisa dan sebagainya lah okey di waktu yang sama lebih kurang pada tujuh hari bulan tiga tu intelijen Turki dapat detect pergerakan konvoi besar-besaran datang daripada arah tu untuk menyerang kerajaan syirah yang baru. Jadi kalau tuan-tuan boleh bayangkan peta gini, ini belah pesisiran pantai, syamal, utara. Kan, sebelah sini dipanggil syamal juga, utara tapi utara syarqi, belah timur. Timur ke selatan lah. Timur. Utara, utara, timur. Bubur lah, anak syarqi. Belah kan. Nampak pergerakan tu, diorang akan serang gini. Ha, Kurdistan, PKK akan serang dan dia akan serang kat sini. Ha. Jadi Turki ni bila nampak dia pun hantar jet fighter dia bom konvoi tu. <buff> Memang dia orang serang sungguhlah. Bila dia bom konvoi tu dekat belah pesisiran pantai Geng Bashar ni dia ingat bantuan on the way. orang pun seronoklah duk belasah orang. Tuan-tuan tahu dalam tempoh 4 hari lebih kurang ataupun 3 hari hampir 400 anggota keselamatan gugur syahid dibunuh oleh mafia Assad. Hampir 400 orang. Bila berlaku macam tu tuan-tuan, orang Syria mengamuk, "Syeh, tersebar berita ni, diorang serang kawasan pantai ni tuan-tuan, lebih setengah juta. Lebih setengah juta mujahidin turun support untuk hapuskan saki-baki Geng-geng Bashar al-Assad Lalu lah peperangan Dekat kawasan itu Lebih kurang 7, 8, 9, 10 hari bulan Settle Habis And, uh, Tapi Leader yang merancang Ada 4 orang leader Masih belum berjaya ditangkap Sebab 3 orang duduk luar negara Lagi seorang berjaya lari Ikut laluan tikus masuk ke Lubnan dan berselindung dengan Hezbollah Okey tuan-tuan. Lalu berlaku lah. Kalau kita tengok dalam telegram banyaklah berita macam ini. Yang orang kata percubaan rampasan kuasa. Ya, percubaan rampasan kuasa yang dibuat oleh Bashar al-Assad, Iraq, Iran, Hezbollah. Dia cuba. Tetapi berjaya digagalkan. Turki semua. Dan berlaku lah apa yang berlaku. Alhamdulillah berjaya diredakan. Jadi masa anda tengok video-video tu tuan-tuan, antara yang ditawan ditangkap ni geng-geng Bashar al-Assad, ada di kalangan mereka yang memang dah dapat dipanggil dulu masa Mujahidin masuk. Kan kalau tuan-tuan ikutlah. Dalam masa diorang tawan Syria ni boleh dikatakan terlalu sikit berlaku pertumpahan darah sebab Mujahidin maafkan. Kan dia masuk bandar dia kata apa? Izhabu fa antum tulaqa. Baliklah, kami maafkan. Beba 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 macam tulah. Batu dia orang buat pengumuman pengampunan beramai-ramai. Cuma dengan syarat kena menyerah nanti dia bagi-bagi kad. Kad menunjukkan aa, awak dah daftar, nama awak ada dalam sistem, awak dimaafkan. Bila berlaku peperangan 4 hari itu, percubaan rampasan kuasa, Mujahidin jumpa apa? di kalangan yang dia ni ramai yang ada kad tu. Rupa-rupanya dia jadi gunting dalam lipatan, api dalam sekam apa lagi? Musuh dalam apa-apa jelah kan. Ha, itu. Kalau kita baca sejarah memang diorang orang ni tak boleh pegang janji puak-puak ni. Memang jahat, memang jahat. Okey reda lah sekejap. Empat hari tu, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh hari bulan tiga. Tiga hari lepas, ini dah 20 bulan kan. Lebih kurang se sebelum nuzul Al-Quran. Berlaku pula serangan kedua daripada border Lubnan ke Syria. Diorang kidnap. Geng-geng dia ramai. Sebab border Lubnan dengan Syria ni tuan-tuan. Macam kita menyeberang sungai golok eh. Dia ada anak sungai gitu. Kau lompat masuk Syria. Kau lompat masuk Lubnan simple present tense macam tu je. Ana dulu masa hantar bantuan tahun 2012, ke Syria masuk Turki pun macam tu juga. Kita dah masuk ke Syria ikut Sungai Golok tu je, kan? Mana kalau kita lompat, lompat jauh jugalah. Dia kena pakai macam pelampung gitu dia tarik kita ke tepi, naik masuk ke Syria. Lepas tu dia hanyutkan balik masuk ke Turki. Masa masa 2012 kita pergi hantar bantuan. Jadi baru, -baru ni Hizbullah culik Tiga orang pengawal keselamatan dekat border ni dan diorang rakam. Diorang bunuh tu diorang rakam. Tonton-tonton bunuh macam mana? Direjam dengan batu, macam orang berdina direjam sampai mati. Kau kesian aku tengok ya Allah, jahat nilah. Ha. Jadi bila macam tu tuan-tuan, geng-geng Mujahidin mengamuklah. Dia pergi serang geng-geng Hizbullah ni. Berlakulah peperangan dekat border Lubnan dengan border Syria. Untuk makluman tuan-tuan semua, Lebanon ketenteraan dia memang tak kuat. Diorang punya ketenteraan nak banding dengan Hezbollah, Hezbollah jauh lebih kuat. Sebab tu masa nak pergi uh, ziarah Malbat, masa kita hantar bantuan pergi Beirut, lepas tu kita pergi ke Malbat kan. Sajalah pergi ziarah tentera Malaysia kat sana. Laluan kita orang ni semua Hezbollah. Geng-geng Malbat pun bagi tahu, oh kawasan ni panas, susah dia kata. Dia tahu kita sunni tapi dia tahu kita malbat kan. Tak boleh buat apa-apalah. Tapi kalau kau biasa-biasa pergi situ memang kena lah. Ha? Bahaya sangat-sangat. Sebab diorang ni senjata diorang ada yang support lah. Okey tuan-tuan semua. Jadi bila berlaku macam tu berlaku peperangan lebih kurang tiga hari juga dekat border tu. Dan dah selesai dah Alhamdulillah. Di waktu yang sama Israel pula buat hal. Aku lemah dia pergi bom dekat satu kawasan bandar bukan bandar lah pinggiran bandar ada alasan dia kata apa dekat situ ada pejuang Hamas yang menyorok dia bom saja dia lepas tu dia masuk pula ada satu kawasan kawasan ni kawasan uh, gecarta sejata daripada tahun 70-an lagi dia masuk juga ke kawasan tu la haula <tuh> wala quwata illa billah ya tuan-tuan semua masa kita pun dah habis itulah realiti umat Islam di akhir zaman dan Gaza pun dah berperang teruk juga keadaannya 17 Ramadan Nuzul Quran kena habis 400 orang mati dalam tempoh tak sampai 2 hari inna lillah wa inna ilaihi rajiun jadi bulan Ramadan ni tuan-tuan banyakkan doa pada Allah banyakkan doa pada Allah kesian tengok nasib umat Islam pada hari ini teruk sangat teruk sangat hasbunallahu wa ni'mal wakil wala wala illa billah semoga Allah taala berikan kemenangan dan Allah ampunkan dosa kita. Dosa kita yang terlalu banyak sebab membiarkan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan dalam keadaan tidak ada pembelaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku li qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. الى الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم والله سبحانه وتعالى اعلم بالصبر